You, tak you, mana main ha? Untuk apa? Ha nak main. Mak Su tak tahu. Tanyalah Tok Ki, takut Tok Ki yang simpan. Alah, Tok Su nak main. Bosan duduk kat rumah. Hei, budak ni. Nanti kejap. Tok Su? Panggil Mak Su lah. Tok Su tu, ibarat yang tu lelaki. Ni Mak Su lah sayang. Aduh, kesian anak saudara Mak Su seorang ni. Itulah kata. Nak maju lah. Dahlah mama tidur. Nenek pula tidur. Tok Su je yang bangun. Tak main lah Tok Su. Aduhai budak ni nak kena aku.